Hai, selamat datang ke Kak Ain Kitchen. Okey, hari ni Kak Ain nak masak menu daging salai masak merah ya. Okey, untuk bahan-bahan dia boleh tengok dekat video yang Kak Ain dah tunjuk ni. Kat situ semua dah ada bahan-bahan dia ya. Okey. Mula-mula macam biasalah, kita panaskan kuali, kemudian kita masukkan minyak dan kita tunggu minyak tu sehingga panaslah. Baru kita tumis bahan-bahan yang telah kita blender tadi tu ya. Just my turn, but we can still have fun for now. Okey, nampaknya minyak kita pun dah panas. Okey, kita boleh masukkan cili bubur ya. Kita tumiskan cili bubur ni sehingga dia pecah minyak atau sehingga garing lah. Bagi yang tak suka cili bubur, boleh gantikan dengan cili kering ya. Boleh blend dengan cili kering tu. Okey. Tapi bagi Kak Ain suka guna cili bubur lah. Cili bubur ni tak pedas sangat lah. So budak-budak pun boleh makan lah. Okey, kita tumiskan cili bubur ni sehingga dia pecah minyak ya. Tengok tu, warna dia pun dah nampak cantik kan. Cili bubur ni walaupun dia kita beli yang instant, tapi ada setengah cili bubur tu bila kita tumis dia nampak cantik macam ni. Kena pilih-pilih sikit lah cili bubur tu. Kena cari yang cili bubur yang warna merah macam ni, baru cantik bila kita masak. Okey, untuk masak daging salai masak merah ni, okey, boleh ganti. Bagi siapa yang tak suka guna daging salai tu, bolehlah ganti daging yang biasa tu. Okey, kemudian bila dah cili bubur dah pecah minyak, kita masukkan bahan blend ya. Kita kacaukan bahan blend tu biar dia sebati dengan cili bubur tu lah. Okey, kita masak sehingga dia pecah minyak ya. Okey, kita masak sehingga bahan tumisan kita tu pecah minyak ya. Okey, tengok tu nampak dah cantik dah. Okey, kemudian bila dah tu, bahan tumisan kita tu dah pecah minyak, kita masuk sos cili ya. Okey, kemudian kita masukkan sos tiram juga. Okey, kemudian kita masukkan kecap manis ya. Okey, masukkan asam keping dalam satu keping ya. Okey, ini untuk menambahkan lagi rasa sambal tumis sambal masak merah kita ni lah. Okey, tengok tu color dia cantik kan. Color dia nampak merah-merah tu. Okey, kemudian kita masukkan garam secukup rasa ya. Okey, masukkan juga sebut perasa secukup rasa. Okey, kacau-kacaukan bahan tu biar dia sebati dengan bahan tumisan kita tu. Okey, untuk masak daging sambal masak merah ni cukup simple ya. Bahan-bahan dia tak banyak sangat lah. Okey, kemudian bila dah pecah minyak tu, kita masukkan daging salai ya. Daging salai ni Kak Ain dapat daripada anak saudara Kak Ain yang dekat Negeri Sembilan lah. Dia hari tu dia balik kampung, so dia ada bawa akan daging ni. Kalau yang kita tahu, Negeri Sembilan memang famous lah dengan daging salai ni. Okey, kita kacau-kacau bahan tumisan biar sebati dengan daging salai tu ya. Okey,
Untuk masak daging salai, masak merah ni tak perlu masak lama-lama sangat lah, sebab daging salai tu pun dia dah separuh masak. Jadi kita masak, tak payah masak lama-lama sangat lah. Kecuali kalau kita guna daging mentah yang biasa tu, daging segar tu. Daging segar kita kena masak lama sikit lah. Okey, kemudian kita masukkan sedikit air ya. Kita masak masakkan daging ni sehingga empuk lah. Okey, tengok tu nampak. Nampak pun dah menarik kan? Masak pun cukup simple je. Bahan-bahan pun tak banyak sangat lah. Bagi siapa yang ibu-ibu yang kerja tu, ni cara cepat nak masak lah. Cara apa, menu yang cepat untuk kita buat lah. Okey, kita masak kuah ni sehingga dia kering lah. Bagi siapa-siapa yang tak suka kering tu, bolehlah bagi ada kuah-kuah sikit. Tapi Kak En kalau masak sambal daging masak merah ni, Kak En suka biar dia kering-kering sikit lah. Baru sedap sikit masak, makan. Tengok tu, dah menarik kan nampak dia. Okey, kita masak kuah dia sehingga kering ya. Okey, tengok warna tu, cantik dia, warna merah cantik tu. Kuah pun dah hampir kering ni. Tengok tu, nampak dah tak sabar dah Kak Em nak makan. Tengok tu, nampak pun sedap kan. Bagi siapa-siapa yang tak suka kuah kering sangat, kalau macam ni dah boleh lah kalau nak angkat. Tapi sebelum angkat tu, kita masukkan bahan hiasan sikit lah. Kita masukkan cili besar. Lepas tu kita masukkan bawang merah, bawang besar. Ini nak menambahkan lagi rasa manis-manis sambal apa, masak merah daging kita lah. Bila dah campur bawang dengan cili tu, nampaklah menarik sikit daging masak merah kita ni. Kak En harap siapa-siapa yang tengok video ni bolehlah cuba resepi ni. Resepi ni memang cukup simple lah, siapa-siapa pun boleh buat. Masa pun tak lama sangat untuk prepare lauk macam ni. Okay, tengok tu, nampak sedap kan. Ini kalau nak angkat dah boleh angkat dah ni. Okey, dah boleh angkat dah ni. So Kak En harap semua boleh cuba resepi ni ya. Okey, dah siap daging salai masak merah kita. So jangan lupa cuba resepi ni. Okey. Semoga kita berjumpa di lain resepi. Okey. Bye.